di Persintiga 3 Putrajaya. Dan saudara kita teruskan mengenai pameran dan persidangan teknologi hijau dan eko antarabangsa Malaysia RGM 2015 yang akan diadakan bermula 9 hingga 12 September ini dijangka meraih transaksi perniagaan berjumlah 1.2 bilion ringgit. Bertemakan memperkasakan ekonomi hijau, RGM merupakan platform khusus bagi penggiat industri teknologi hijau, mempromosikan produk dan perkhidmatan serta meneroka potensi perniagaan industri tersebut. Dan untuk mendapatkan maklumat lanjut mengenai IJM 2015, kita bersama Ketua Pegawai Eksekutif Green Technology Corporation, Insinyur Ahmad Hadri Haris. Terima kasih, Saudara Ahmad kerana sudi bersama kami. Baik, kita bercerita mengenai uh, IJM 2015 yang menyasarkan ha, kehadiran lebih 50,000 pengunjung sepanjang tempoh 4 hari penganjurannya. Kalau boleh uh, berkongsi kepada mereka di luar sana apa tarikan yang ada dalam pameran hmm. ini? memang uh, Ijam kita telah laksanakan semenjak tahun 2010 uh -huh. uh, Tiada tahun uh, kita uh, menumpukan tarikan yang memberi peluang kepada pengusaha pengusaha industri untuk uh, mengenal pasti peluang-peluang perniagaan yang berteraskan teknologi hijau uh -huh. inilah uh, salah satunya uh, peluang untuk masyarakat di Malaysia untuk datang yang memberi membawa masuk uh, teknologi-teknologi uh, uh, yang wujud di serata dunia mm -hmm. uh, yang yang bertemakan teknologi hijau mm -hmm. dan kepada masyarakat pula uh, kita memang ada wujud hari yang keempat untuk memberi pulang pada pihak masyarakat ma memahami uh, keunikan dan dan tarikan teknologi hijau sendirilah. Mm -hmm. Dan bercerita mengenai uh, JIM ini bagaimana dari segi uh, pengunjung uh, jangkaan adakah hanya daripada pemain-pemain industri sahaja ataupun ada daripada pengunjung mm. biasa? Yang pertamanya tiap-tiap tahun kita uh, uh, menggalakkan Uh, pengusaha daripada uh, semua negara yang berminat untuk memajukan teknologi hijau mm -hmm. datang ke Malaysia uh, menggunakan iGEM sebagai teras untuk uh, mempromosikan uh, produk-produk uh, terbaru yang dikeluarkan mereka. Uh, iGEM uh, sehingga kini telah menjadi satu uh, pusat yang uh, menjana peluang-peluang perniagaan uh, bagi uh, teknologi hijau, bukan mm -hmm. hanya di Malaysia, tapi di serantau Asia Tenggara. Dan kita setiap setiap tahun kita dapat lebih daripada 20 negara yang datang uh, untuk mempamerkan uh, pameran uh, mereka. dan pada masyarakat pula um, um, biasanya ajang berlangsung sebanyak selama empat hari uh -huh. dan hari yang keempat tu adalah dit khususkan ditumpukan kepada orang awam yang boleh uh, datang bersama uh, keluarga untuk mengenal pasti dan memahami sendirilah uh, apakah teknologi hijau supaya masyarakat boleh uh, faham dengan lebih jelas kebaikan dan keunikan uh, dari segi jangka panjang uh, untuk penggunaan diri sendirilah uh -huh. Dan um, melihat daripada uh, apa, penglibatan uh, IJM ini sejak 2010, uh, adakah Malaysia uh, berjaya merangsang pertumbuhan ekonomi negara? Okay. Semenjak uh, kita laksanakan IJM, uh -huh. um, peluang perniagaan yang telah diwujudkan adalah lebih daripada RM6 bilion. Uh -huh. Setiap tahun itu uh, adalah dianggarkan sebanyak RM1.1 uh, dan uh, ke RM1.2 bilion. Dan pada tahun lepas juga, kita telah uh, berjaya menjanakan uh, hampir eh uh, 2 bilion ringgit uh, peluang perniagaan. Apa yang berlaku adalah eh um, um, pihak industri akan datang uh, dari seluruh seluruh, seluruh, seluruh seluruh dunia dan mengenal pasti peluang-peluang perniagaan bukan hanya di Malaysia tapi juga peluang perniagaan uh, mungkin di India atau Indonesia uh -huh. dan menggunakan platform Ajam untuk uh, mereka mengenal pasti teknologi yang boleh dilaksanakan, projek-projek yang boleh dibangunkan. Baik sebagai contoh, ada atau tidak projek yang telah dilaksanakan uh, Malaysia buat masa ini? Um, kalau kita tengok kebanyakan uh, pameran yang wujud adalah berdasarkan uh, teknologi uh, solar uh -huh. dan uh, di Malaysia sendiri kita telah uh, uh, ada beberapa pelabur daripada luar negara yang melabur di dalam Malaysia uh, yang terbaru ni uh, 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 adalah satu industri daripada negara China juga melabur di Malaysia and pelaburan tersebut uh, dapat mewujudkan peluang-peluang pekerjaan baru and peluang, -peluang pekerjaan yang ini adalah uh, berdasarkan uh, pendapatan yang lebih tinggi. Uh -huh. Ia juga memberi peluang kepada masyarakat Malaysia untuk memajukan industri dan dan bisnes ke luar negara. Sebagai contoh, pihak Malaysia boleh pergi ke negara-negara Asia Tenggara untuk memajukan usaha-usaha melaksanakan projek-projek tenaga solar di negara tersebut. Dan saya kira penerimaan daripada masyarakat di luar sana sangat memperansakan atau yes. boleh kongsikan? Sebenarnya industri teknologi hijau ini akan membaik, disebabkan faktor utama adalah untuk menjaga alam sekitar dan uh -huh. dan um, mewujudkan satu usaha untuk um, menjaga uh, perubahan ala, uh, iklim. Uh -huh. Oleh itu uh, usaha yang dilaksanakan ini adalah uh, diterima ramai di seluruh uh, masyarakat uh, dunia. Oleh itu apa yang kita laksanakan ini bukan hanya di Malaysia sebenarnya sebab kalau kita tengok even di negara China sendiri pun uh -huh. memang telah banyak usaha-usaha yang dilaksanakan untuk uh, menjaga uh, per, uh, alam sekitar dan perubahan iklim. Oleh itu in fact uh, negara China uh, sehingga kini merupakan salah satu negara utama yang yang banyak melabur dalam bidang-bidang teknologi hijau uh -huh. termasuklah daripada negara Eropah dan juga dan juga negara Amerika Syarikat sendiri. Uh -huh. Kita kita boleh lihat keadaan Beijing uh, ataupun uh, China ketika ini uh, jauh lebih um, kita boleh katakan Malaysia masih pada di tahap yang selamat. Tetapi dengan um, cabaran ekonomi semasa, adakah dia um, memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi ya. hijau ini? Uh, sebenarnya pertumbuhan ekonomi uh, teknologi hijau ini tidak hanya bergantung pada apa yang berlaku pada ekonomi semasa. Uh -huh. uh, sebab yang saya tekankan tadi itu, ianya bergantung uh, terus kepada uh, perubahan iklim. Oleh itu, masyarakat uh -huh. dunia memang telah pun faham uh, mengenai... Uh, kesan terhadap perubahan iklim oleh itu tak kiralah apa yang berlaku pun memang usaha untuk membangunkan teknologi hijau itu masih tinggi masih mm -hmm. bergerak dengan maju kalau kita tengok pun pada hujung tahun ini akan ada persidangan antarabangsa di mm -hmm. Paris yang menekankan Uh, di faktor-faktor bagaimana masyarakat dunia boleh bekerjasama untuk memajukan teknologi yang boleh menjaga uh, alam sekitar dan juga perubahan iklim. Uh, ia akan dilaksanakan uh, yang dipanggil uh, Conference of Parties. Ini merupakan uh, kerjasama antara banyak negara-negara uh, maju untuk menjaga alam sekitar. Kalau boleh ceritakan keadaan semasa ataupun keadaan Malaysia ini sekarang untuk pertumbuhan ekonomi ya. kita. Malaysia kita ekonomi kita masih baik and faktor-faktor hmm. yang -faktor yang membangunkan ekonomi kita pun masih memberangsangkan dan ditambah pula dengan usaha yang dilaksanakan berteraskan teknologi hijau ini hmm. akan membuka satu peluang baru kepada industri kita lah. Bukan hanya setakat untuk mewujudkan produk-produk terbaru but juga dari segi uh, industri uh, servis, uh, yang mana uh, pihak uh, masyarakat Malaysia, industri Malaysia boleh um, memperbarui uh -huh. satu bidang servis uh, teknologi hijau yang baru, yang di mana boleh berkembang maju. Um, kalau kita lihat uh, ramai pihak ataupun uh, masyarakat di luar sana yang um, lebih ke arah hijau, tetapi apa masalah sebenarnya yeah. ataupun apa masalahan yang uh, memang sukar untuk uh, ...kita sentuh sekarang mengenai pertumbuhan ekonomi hijau ini? Dia ada dua kekangan uh, yang selalu ditumbuhkan. Yang hmm. pertamanya adalah pemahaman um, uh, pihak industri atau masyarakat... Uh, ...berkenaan dengan fungsi atau kebaikan teknologi hijau. Uh, tambah pula teknologi hijau ini biasanya orang kata lebih mahal sedikit. Hmm. Tapi uh, persoalan yang kita perlu uh, tekankan di sini adalah... Uh, ...apakah uh, kos sekiranya kita tidak menjaga alam sekitar... ...dan perubahan iklim. Di mananya uh, dia akan menjejaskan... Uh, bukan hanya dari segi security keselamatan kita uh -huh. but dari segi kesihatan juga kita kita sendiri uh -huh. oleh itu kos jangka panjang untuk kita tidak mengambil usaha untuk menjaga pencemaran laut kita ataupun kita ini adalah lebih tinggi daripada kos yang perlu kita labur berkenaan dengan teknologi hijau itu satu oleh itu pemahaman masyarakat dan pihak industri adalah penting and um, berkaitan tersebut inilah usaha-usaha yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan Malaysia dan juga pihak kerajaan untuk mewujudkan lebih banyak pemahaman dan bergantung dengan pemahaman tersebut adalah uh, uh, potensi mendapatkan sumber kewangan atau sumber pembiayaan untuk hmm. memajukan projek-projek teknologi hijau uh, ini adalah dua kekangan yang utama lah. Kekangan yang paling utama. Baik, kalau um, kita ulang sebelum mengenai kos. Uh, kos dari segi pembuatan uh, automobil yang kita ada sekarang ataupun kos pembuatan yang bagaimana? Uh, kos um, dari segi dasarnya kos untuk mendapatkan teknologi yang boleh mengurangkan pembebasan gas yang kita panggil greenhouse gases sebabnya kalau uh, kalau kita sebagai contoh kita ambil lampu, lah sebagai uh -huh. contoh kan uh, kita ada lampu uh, yang biasa yang menggunakan filamen dan juga satu lampu sebagai contoh LED lampu LED mungkin lebih mahal sedikit right uh -huh. uh, mungkin uh, harga satu lampu biasa uh, RM5 atau RM2 atau CFL sekarang ke 10 ringgit tapi lampu LED mungkin 30 ringgit uh -huh. tapi dari segi penggunaan uh, hayat dia adalah lebih lebih, uh, lebih lama dan juga dia tidak uh, menggunakan banyak tenaga elektrik dan bila kita tak menggunakan banyak tenaga elektrik ianya mengurangkan penggunaan fosil untuk menjana tenaga elektrik uh -huh. dan seterusnya mengurangkan pencemaran dari segi gas karbon dioksida. Baik, kalau di Malaysia buat masa ini apa sebenarnya yang mendokong kepada pencemaran yang lebih? Um uh, yang paling utama uh -huh. adalah dari segi uh, sektor tenaga uh -huh. uh, dan uh, keduanya adalah sektor pengangkutan. Apa um, sektor tenaga ni sebab uh, dia masing-masing uh, kita memerlukan tenaga untuk uh -huh. kita bergerak ke hadapan untuk menjadi sebuah negara maju memang lebih banyak penggunaan tenaga yang akan kita hadapi dan pada masa yang sama masyarakat pun lebih banyak bergerak uh -huh. dan lebih banyak menggunakan kenderaan. Uh, dua perkara yang berbeza tapi masing-masing menyumbang ke arah uh, pencemaran alas kita. Sebabnya kalau kita lebih menggunakan lebih banyak tenaga dan lebih banyak uh, pencemaran alas kita. Uh -huh. uh, persoalan yang kita perlu uh, hadapi adalah bagaimana untuk kita bergerak maju ke hadapan menjadi satu negara yang maju tapi tanpa, uh, tanpa menjejaskan alas kita. Memang wujud banyak teknologi tersebut eh uh, mm -hmm. cumanya kita perlu masukkan penggunaan teknologi tersebut dalam kita punya uh, uh, costing ataupun uh, pelaburan kita untuk jangka panjang. Baik uh, kalau kita bercakap bergerak lebih maju uh, pertumbuhan yang ada tapi masih menjaga alam sekitar. Kalau boleh kita kaitkan dengan Sabah dan Sarawak bagaimana? Yes. Sabah dan Sarawak uh, adalah uh, lebih uh, baik dari segi uh, uh, pencemaran alam sekitar berbanding mm -hmm. dari uh, pihak semenanjung Malaysia. Dan yang penting untuk sebagai contoh Sabah untuk maju ke hadapan dan menjadi sebuah negeri yang maju juga untuk menjaga keunikan Sabah itu sendirilah. Sebab Sabah itu kalau kita tengok memang banyak dia punya flora dan fauna dan mm -hmm. banyak masyarakat atau pelancong suka pergi ke Sabah. Persoalan yang kita perlu tekankan bagaimana untuk kita mewujudkan lebih banyak sebagai contoh bekalan elektrik untuk penduduk di negeri Sabah yang bekalan elektrik itu boleh dapat dengan stabil dan juga baik tanpa menjejaskan keunikan negeri Sabah tersendiri. Uh -huh. Memang banyak uh, teknologi yang ada uh, sekarang ni yang boleh kita gunakan pada masa yang sama dari segi bandar-bandar di Sabah pula atau pekan di Sabah, sebagai contoh Kota Kinabalu, bagaimana uh, dia boleh menggunakan mengurangkan pelepasan uh, gas uh -huh. ataupun pencemaran alam sekitar di di, di, di di oleh disebabkan oleh kenderaan sendiri. Sebabnya kita tak nak jadikan bandar Kota Kinabalu itu mungkin Um, berjerebu disebabkan asap daripada kenderaan. Uh -huh. Mungkin jerebu sekarang kita hadapi sekarang ini adalah disebabkan oleh pembakaran. Tapi pada masa yang sama akan wujud pencemaran alam sekitar oleh disebabkan oleh kenderaan. Cuma kita tak sedar saja. Sedar atau tidak? Baik, untuk mini terakhir ini, bagi mereka yang ingin mengetahui lebih lanjut mengenai iGEM ini, kalau boleh uh, promosikan. Yes, yes um, uh, kita jemput masyarakat Malaysia dan pihak-pihak uh, industri yang berminat berkenaan teknologi hijau untuk datang bersama ke iGEM yang bermula pada 9 hari bulan September sehingga 12 uh, September. Dan 12 hari bulan September tersebut adalah khusus untuk uh, masyarakat awam yang uh, mananya kita sediakan satu keunikan baru yang kita uh, pada hall ke-6 yang kita ada uh, elektrik go-kart dan juga uh, basikal elektrik yang mungkin masyarakat boleh uh, berbual kenal dan faham sendiri keunikan uh, kenderaan elektrik tersebut. Kau ada laman website tertentu yang boleh mereka lawati? Yes, um, untuk maklumat lanjut boleh lawati ke www.ijam.my Baik, terima kasih di ucapkan. Sekali lagi diingatkan bermula 9 hingga 12 September ini untuk kita uh, mendalamkan lagi pemahaman terhadap teknologi hijau ini. Kami ucapkan terima kasih kepada Ketua Pegawai Eksekutif Green Technology Corporation Insinyur Ahmad Hadri Haris. Terima kasih kerana bersama kami. Terima kasih.